Kegiatan penarik kereta tidak memiliki permit yang sah dikesan selepas seorang wanita membuat aduan keretanya ditarik walaupun tiada sebarang tunggakan pada kenderaan itu. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Wilayah Persekutuan Abu Samah Syabudin berkata, berdasarkan kes itu, pengguna sewajarnya harus lebih peka agar tidak terus ditipu oleh penjenayah. Menurut Abu Samah, setiap individu atau ejen yang dikenali ejen pemilikan semula EPS perlu mempunyai permit. Pastikan ya, ini merupakan kad pengenalan yang dikeluarkan oleh pihak kementerian ya. Ada logo kementerian, ada nombor siri permit tersebut dan tajuk ia adalah ejen pemilikan semula akta sewa beli 1967 permit. Dan di dalam kad pengenalan ini tertera ya, gambar oleh ejen pemilikan semula, namanya, nombor kad pengenalan, nombor permit dan tempoh sah laku. Selain melampirkan permit, ejen dilarang menggunakan kekerasan dan perlu memberi masa kepada pengguna sebelum mengeluarkan barang peribadi. Katanya individu yang melakukan kesalahan ini boleh disiasat mengikut Seksyen 17A-2 atau 17B-2 Pindaan Akta Sewa Beli 2010 dan Peraturan-Peraturan Sewa Beli, Permohonan Permit dan Tata Cara Pemilikan Semula Barangan 2011. Mengikut fakta kes, mangsa didatangi dua penarik kereta di sebuah stesen minyak sebelum dipaksa menyerahkan keretanya. Dia diberikan alasan bayaran keretanya bersama pihak bank tertunggak selama 4 bulan. Namun, siasatan lanjut bersama pihak bank mendapati mangsa tidak mempunyai sebarang tunggakan. Difahamkan sebanyak 40 kes membabitkan penarik kereta dilaporkan sejak April lalu.